Assalamualaikum dan salam perjuangan. Anda bersama dengan saya Ahiyat Ishaq, pengasas komuniti Pejuang Hartanah, Mentor Hartanah yang bantu anda beli rumah dengan betul. So ramai orang ingat nak beli rumah ni senang je. Ha, asalkan dah cukup duit untuk down payment, lulus pembiayaan bank, okey, jalan terus. sebenarnya Itulah punca ramai orang beli rumah tapi akhirnya sengsara dan terbeban dengan rumah yang mereka beli. So, apa yang kita nak kena pastikan dulu sebelum nak beli rumah? Untuk elakkan masalah-masalah ini daripada berlaku So, pertamanya Kita nak kena pastikan rumah yang kita nak beli itu terbaik untuk diri kita Sebenarnya, kita mungkin terfikir uh, Bukankah kalau nak beli rumah itu, memang kita nak kena fokuslah pada rumah itu kan? Rupa-rupanya, tidak Sepatutnya, kita nak kena fokus kepada syarat-syarat kewangan dahulu Sebelum nak cerita pun pasal rumah itu So, kali ni Ahyad nak kongsikan 5 syarat kewangan yang wajib sebelum beli rumah. So, jom kita belajar 5 syarat kewangan ini. Syarat pertama adalah layak. Apa maksudnya layak? So, layak ni bermaksud kebolehan kita nak dapatkan pembiayaan daripada bank. So logiknya memang uh, tak ramailah orang kita yang beli dengan cash. Kalau ada pun maybe tak ramailah kan. Yang ramainya beli rumah guna pembiayaan bank. Kelayakan ni dalam uh, erti kata lain adalah profil kewangan diri kita sendiri. So bank ni nak tengok apa sebenarnya? Secara ringkasnya bank nak tengok dua perkara ni. Macam mana kita urus duit masuk dan macam mana kita urus duit keluar isu utamanya ialah bank nak kena yakin dengan income kita siapa-siapa boleh cakap je berapa-berapa income dia kan tapi adakah kita boleh buktikan itu adalah income kita yang sebenar dan kalau anda perasan ayat tak cakap pasal gaji ayat cakap tentang konsep income pendapatan kerana konsep yang nak kita kena faham ialah konsep income bukannya gaji. Gaji ni sebahagian daripada income. Ada benda-benda lain yang boleh menjadi income kita. So, kalau dokumennya cukup, income kita stabil, diyakini dan mencukupi, maka nanti bank akan dengan lebih mudah luluskan permohonan pembiayaan rumah kita. So, apakah syarat kedua? Syarat kedua adalah mampu Ramai tak tahu ni Apa yang kita layak Tak semestinya kita mampu Kenyataan ni memang bunyinya macam pelik Lagi-lagi kalau kita ni baru dalam dunia hartanah Rasa macam pelik juga Macam faham tapi tak faham Kita juga akan rasa pelik kan Bank dah lulus kan tapi kenapa pula kita tak mampu? Ini sebenarnya satu misteri. Satu bahaya bila beli rumah guna pembiayaan bank. Bank mungkin dah luluskan pembiayaan kita yang lebih besar. Tapi yang kita betul-betul mampu nak bayar, ansuran bulanan tu setiap bulan. Contohnya, bank dah luluskan pembiayaan untuk rumah RM500,000. Tapi sebenarnya kita hanya mampu nak beli rumah RM400,000. No, kiraan terperinci itu pun mungkin Ahyad kena buat video khas untuk terangkannya. Kalau ada yang berminat nak tahu lebih lanjut, boleh tak komen supaya Ahyad dan tim tahu anda berminat dan kami boleh buat video ini untuk anda. Bercakap pasal mampu ni pun, itu bukan sekadar cukup nak bayar duit ansuran bulanan saja kita pun nak kena ambil kira juga kos-kos membela harta tanah tu. Jangan sampai lepas beli rumah tu kita dah rasa sempit dan semput nak membayar segala kos kehidupan keluarga sehingga kita ni nak kena ikat perut dan sehingga kita nak kena turunkan, jatuhkan standard of living kita. Buat dulu anggaran perbelanjaan dengan teliti. Berapa pendapatan bersih kita setiap bulan? Berapa perbelanjaan kita setiap bulan? Ingat, hidup tenang lepas beli rumah tu pun sangat-sangat penting. Syarat ketiga adalah selamat. Selamat ni dia memaksa kita faham tentang dua perkara penting. Asset dan liability. Now, dalam hidup kita ni, kita ada dua perkara ni kan, aset, benda-benda yang menambah nilai kepada hidup kita dan yang kedua ialah liability, contohnya hutang-hutang. Kita ni dianggap dalam keadaan selamat sekiranya aset kita lebih banyak daripada liability kita. Kalau aset kita kurang daripada hutang-hutang kita, maka kita dalam keadaan yang tak selamat. Kalau dua-duanya sama banyak, macam mana pula? Sepatutnya dianggap neutral lah kan? Tidak. Kita sebenarnya kalau neutral pun, kita sebenarnya dalam keadaan berjaga-jaga. Kenapa ni penting sangat? sebab kalau berlaku apa-apa yang tak dijangka contohnya hilang pekerjaan atau meninggal dunia kita tahu pada ketika itu aset kita ni cukup atau tidak lebih atau kurang daripada nak cover semua hutang-hutang kita kita boleh bina tabung pelupusan hutang dengan sign up sijil takaful yang akan menjadi aset penyelamat bila kita ditimpa dengan tiga kecemasan hidup kematian cacat kekal atau sakit kritikal. Syarat keempat adalah peti kemarau. Apa tu peti kemarau? Peti kemarau ni dalam bahasa yang kita biasa guna adalah dana kecemasan atau emergency fund. Dalam keadaan kita kehilangan kerja atau ada kecemasan-kecemasan lain yang menyebabkan kita dah tak boleh lagi menjalankan aktiviti ekonomi yang menghasilkan pendapatan dalam hidup kita so emergency fund ni lah yang akan bantu tanggung diri kita dan tanggung keluarga kita peringatan untuk diri Ahyad sendiri jangan jadi manusia yang bongkak dan naif ingat bila dah beli rumah nanti rezeki akan terus mencura-cura dan kita takkan ditimpa apa-apa kecemasan dulu kita dah biasa dengar kan emergency fund kena ada 3 bulan ha, itu pun dah cukup tapi pendapat Ahyad zaman sekarang ni dengan macam-macam ketidakpastian kita dah mula biasa dengar pakar-pakar bagi nasihat apa kena ada sekurang-kurangnya 6 bulan emergency fund ada juga yang nasihatkan kena ada sampai 12 bulan terus apa-apa pun lagi banyak lagi bagus lagi selamat syarat kelima dan yang terakhir ialah Peti perang ini merujuk kepada simpanan yang kita ada khusus untuk memulakan proses pembelian rumah. Ini termasuk duit deposit, yuran guaman, uh, duty stamp, uh, apa tu valuation report uh, dan kos-kos lain. Ramai Raja, pembeli rumah pertama yang memilih rumah under construction hanya kerana oh tak payah keluarkan down payment. Now nak beli rumah dekon tak salah. Memang tawaran macam ni ada. Tak payah nak keluarkan deposit langsung. Mungkin ya, kita rasa lebih mudah nak beli rumah itu. Tetapi kita nak kena faham. Kita beli rumah bukan hanya kerana rumah itu tak ada apa-apa deposit nak kena keluar. Pastikan kita ada peti perang yang cukup untuk semua kos permulaan ini. Jadi itulah dia lima syarat kewangan yang wajib kita penuhi sebelum beli rumah. Apa dia tadi? Layak, mampu, selamat, peti kemarau dan peti perang. Kalau kita dah penuhi semua lima syarat ini, maksudnya apa? Maksudnya kita dah dapat lima lampu hijau. Barulah kita boleh tekan minyak dan buat keputusan untuk membeli rumah dengan lebih yakin dan kita tahu insyaAllah selamat dan kita boleh buat keputusan ini dengan tenang. Kalau kita beli rumah tak lepas lima syarat, kalau you tetap nak beli rumah juga, berani buat, berani tanggung. Kita kena tahu pastinya kita akan berdepan dan tergedah dengan cabaran dan bahaya kewangan. Kita kumpulkan ilmu, susun langkah, fokus dan disiplinkan diri dan percayalah. Ini memang percayalah. Satu hari nanti kita akan layak juga dan mampu juga nak membeli rumah. So apa pendapat anda semua? Adakah anda setuju dengan kenyataan Ahyad ni? So, komen di bawah kerana Ahyad dan tim memang sangat-sangat teruja nak berinteraksi dengan anda dan nak lihat pendapat anda dan nak bertukar pandangan dengan anda semua. So, sekiranya anda suka apa yang anda dengar dan anda rasa video ini bermanfaat, anda tekan subscribe dan share dengan kawan-kawan yang sedang merancang nak membeli rumah seperti anda juga. So, sehingga kita berjumpa lagi dalam dalam video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjuang.